Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Puat cabar Majlis Peguam jawab penghakiman berbeza dalam kes Najib. Seorang pemimpin UMNO mencabar Majlis Peguam memberi respon terhadap penghakiman berbeza dalam keputusan mahkamah yang menolak permohonan semakan bekas Perdana Menteri Najib Razak dalam kes SRC International. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Muat Puat Zakarsi mendakwa majlis itu berat sebelah dan bermain politik mengenai usul yang diluluskan pada mesyuarat agung tahunan Badan Peguam Malaysia ke-78 semalam. Usul itu adalah untuk memfailkan cabaran undang-undang terhadap keputusan Lembaga Pengampunan untuk mengurangkan hukuman penjara Najib kepada 6 tahun. Majlis Peguam ialah badan pengurusan bagi Badan Peguam Malaysia. Usul itu diluluskan oleh peguam yang menghadiri mesyuarat agung tahunan AGM Badan Peguam dan bukannya oleh Majlis Peguam. Majlis Peguam berat sebelah, memihak dan main politik. Hingga hari ini mereka membisu apabila Tommy Thomas bekas peguam negara gugurkan kes rasuah Lim Guan Yeng. Saya cabar Majlis Peguam jawab penghakiman Abdul Rahman Sebli, Hakim Besar Sabah Sarawak. Dia kata Najib patut bebas kerana dinafikan perbicaraan adil, kata Puat di laman Facebook hari ini. Pada April tahun lepas, Rahman yang mengetuai panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan menyampaikan keputusan bertentangan bahawa dia cenderung membenarkan permohonan semakan terhadap keputusan ke atas Najib serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta. Mengulas lanjut, Puat mendakwa usul yang diluluskan oleh Badan Peguam yang diketuai oleh Presiden yang baru dilantik, Ezri Abdul Wahab, telah mewujudkan kekeliruan yang perlu dijawab oleh Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa dan Peguam Negara Ahmad Teriruddin Saleh. Usul Majlis Peguam seolah-olah menuduh Lembaga Pengampunan tidak adil dan bukan di bawah prerogatif yang di-Pertuan Agong, katanya. Bekas ahli parlimen Batu Pahat itu berkata Najib tidak memohon hukuman diringankan, sebaliknya merayu untuk diberikan pengampunan penuh atas 12 hujah bahawa dia tidak mendapat perbicaraan yang adil. Ezri semalam berkata Badan Peguam memfailkan cabaran undang-undang tentang bagaimana Lembaga Pengampunan membincangkan permohonan semakan Najib dan bukannya keputusan muktamad yang diberikan oleh Agong.